Aku rasa guys, sekarang ni untuk zaman 2020 ni, aku tak rasa ramai yang orang beli untuk kamera ataupun DSLR. Sebab orang akan lebih memilih kepada smartphone. Sebab dia sangat mudah, compact, masuk dalam poket, terus jalan nak ambil gambar, keluar daripada poket, cak. Dan kalau kita tengok pada zaman 2010, semua orang akan ada tergantungnya DSLR kalau pergi mana-mana pun. Yalah, sebab pada zaman tu kamera smartphone tak berapa powerful tau. So sebab tu orang bawa DSLR ke mana-mana je. Dan pada zaman tu juga, kalau korang dengar, kau pakai kamera apa? Nikon. Kau pakai kamera apa? Nikon. Nikon ni adalah salah satu nama yang agak besar juga time tu tau. Dan guys, sekarang dekat depan aku ni kita ada sebuah mirrorless camera daripada Nikon, iaitu kita ada Nikon Z50. Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama aku Afiq. Okey, hari ni kita tak review smartphone. Hari ni kita akan buat review tentang sebuah kamera. Okey, untuk Nikon Z50 ni dia dijual dengan tanda harga RM4,098 untuk body sahaja. Dan aku juga akan beritahu kalau korang nak beli satu set dengan kit lens, dua kit lens ni, twin kit lens ni pada akhir video ni nanti. Okey guys, so untuk Nikon Z50 ni, ini merupakan model mid-range high-end daripada Nikon. Dan dia bukannya flagship. Dan kalau korang tengok model flagship untuk Nikon, dia menggunakan pangkal satu nombor je, macam Z6, Z5, Z9 yang terbaru ni. Dan untuk Z50 ni adalah mid-range. Walaupun korang dengar harga dia RM4,000, mahalnya, takkan dapat mid-range je. Dia sebenarnya untuk kamera ni, harga untuk RM4,000 lebih tu dia macam standard tau. Dia tak sama macam phone. Dan untuk model Z50 ni, ini merupakan A-PSC sensor dan dia menggunakan CMOS sensor. Okey, bukan full frame, dia adalah A-PSC. Dan dia menggunakan CMOS sensor 21 megapiksel, tidak mempunyai IBIS, iaitu in-body stabilization. Okey, untuk sensor CMOS terbaru daripada Nikon ni, Nikon claim yang sensor terbaru dia ni, dia boleh mengurangkan ataupun reduce noise kalau korang buat video ataupun fotografi dalam keadaan yang agak low light. Okey, itu yang Nikon claim lah. Okey, dari segi design dia, untuk reka bentuk dia, design untuk Nikon Z50 ni aku rasa memang agak selesa untuk dipegang. Dan plastik dekat luar ni memang tak nampak cheap, memang agak sturdy juga, memang nampak macam tak lasak, rugged. Dan dia punya ergonomik bila kita pegang, dia punya dip untuk feel untuk genggam ni memang sangat deep. Memang tak terasa kalau korang bawa ke mana-mana, tak terasa nak jatuh. Dia punya feel memang sangat best. Dan juga dia hanya mempunyai dua model saja, iaitu korang boleh customizekan untuk kawal ISO ataupun shutter speed ataupun aperture. Tiga benda tu, triangle, okey. Dan guys, untuk SD card slot, dia hanya menyertakan satu saja SD card slot dekat bahagian bawah ni, sekali dengan bateri. Aku rasa SD card slot ni kalau dia letak dekat bahagian luar lagi senang kita nak akses. Mungkin atas satu faktor dia mungkin dah design dia terlalu compact dan agak nipis, so dia terpaksa letak dekat dalam ni sekali dengan bateri. Tapi yang menjadikannya, dia hanya terhad untuk menyokong USS 1 saja. Dia tidak menyokong untuk format USS 2. Yang USS 2 akan lagi laju berbanding USS 1. Skrin LCD dekat belakang ni kita ada saiz sebesar 3.2 inci secara tilting, tapi dia bukan tilting ke atas, dia akan tilting ke bawah macam ni. So macam ni, kalau korang nak buat vlog ke, dia sebenarnya position ni memang agak pelik. Ramai orang pertikaikan kenapa engineer Nikon buat macam ni kan, tak sangkut ke bila letak tripod? Yes, memang sangkut. So korang kena guna relocate shoe untuk kita gerakkan ke sini ke kalau korang nak mount tripod. Tapi apa yang aku dapat tahu, dengan meletakkan skrin ke bawah macam ni, dia merupakan position yang terbaik tau. Sebab kalau korang tengok, korang buat selfie ataupun korang buat vlogging, bila korang tengok skrin bawah, dia seumpama mata korang kepandang kepada lens. Melainkan kalau korang tengok dekat tepi ni, kalau aku pandang tepi ni, flip screen ni, korang nampak kan mata aku terpandang tepi. Untuk ke bawah ni, korang akan nampak mata aku macam seolah-olah macam pandang lens tau. Walaupun aku tahu dengan meletakkan flip screen ke bawah ni, dia still agak pelik jugalah. Sebab dia mengganggu untuk kita letak tripod. Korang kena beli relocate shoe kan, untuk anjak ke sini sikit. Ok guys, so dekat bahagian atas ni, kita masih lagi ada EVF, iaitu Electronic Viewfinder. Lepas tu kita ada flash. Lepas tu kita ada hot shoe mount yang kau boleh sangkutkan mikrofon ataupun flash. Yang best ya pasal EVF pada Nikon Z50 ni, bila aku letakkan mata aku kat sini, aku tak nampak lagi ada sebarang delay. Memang sangat sharp juga. Dan juga dia menggunakan OLED dengan 2.36 juta dot OLED tau. So overall aku still nampak lagi pixel tu still ada, tapi halus sangat dia almost agak sharp jugalah. Dan kemudian aku akan explainkan dia punya spek untuk Nikon Z50 ni kejap lagi. Okey, untuk bateri dia, kita ada bateri ini dia. Dia menggunakan bateri ENEL25, iaitu 1120 mAh. Dan untuk ketahanan bateri dia mampu bertahan 350 shot gitu. Dan lepas tu barulah korang charge.
Okay, 350 shot tu sebenarnya dia tak adalah powerful sangat. So bagi aku dia just average je. Dan kalau kita tengok pada kamera flagship lain, dia dapat 1000 lebih shot. Okay, 300 lebih ni average je lah bagi aku. Dan dekat bahagian atas ni kita ada beberapa mode, iaitu manual, aperture priority, shutter priority. Lepas tu kita ada custom. Untuk kita di custom tak ada lock, tak ada Nikon lock. Kemudian kat atas ni kita boleh tukarkan daripada video mode ataupun camera mode. Dan dekat bahagian tepi ni kita masih lagi ada mic jack. Okay, dan kemudian kita ada micro USB dengan HDMI port. Dan sayangnya dia tidak menyediakan untuk headphone jack. Dia ada mic jack sahaja. Okay guys, so dia punya spek chipset yang digunakan pada Nikon Z50 ni digunakan EXPEND 6 dan dia ditambah baik daripada model D7500. Sebenarnya untuk model D7500 dengan model ni tak banyak beza pun. Cuma dia ada chipset yang baru, design yang compact, memang agak nipis, dan juga dia mirrorless. Untuk D7500 dia adalah DSLR. Kamera ni kita mampu shoot dengan format NEF, iaitu RAW, iaitu 14 bit color. Yang bici kalau korang ambil gambar RAW, bila korang edit, korang naikkan main coloring sikit, so korang boleh tarik macam-macam color dekat RAW pada Nikon ni. Dan juga untuk kemampuan dia punya video, dia mampu record 4K dengan 30 frame per second dengan eye tracking sekali. Yang which aku rasa dengan eye tracking support untuk 4K 30 frame ni best juga lah untuk buat video untuk sebuah kamera ni kan. Ok guys, so ini merupakan contoh rakaman 4K 30 frame per second daripada Z50 ni. Ok, dan sekarang ni mata aku tengah pandang skrin tau. So kau nampak kan mata aku sekarang ni macam seumpama macam pandang lens. So kat sini kau boleh tengok dia punya EIS ya. Walaupun dia tidak menyokong IBIS, tapi dia ada EIS untuk mengelakkan. Dia bukan mengelakkan, untuk mengurangkan gegaran sedikit lah. So kat sini kau boleh tengok dia punya HDR dia ok ke tak untuk Nikon ni. Aku rasa not bad ke tau. Untuk kamera, untuk vlogging macam ni, dia macam dia sebuah kamera yang lengkap tau untuk Z50 ni. Aku rasa memang nice gila. Bila korang shoot gambar pada Nikon Z50 ni, dia mampu shoot 11 frame per second. Bunyi shutter speed memang sangat best. Dan juga dia menyokong untuk electronic shutter, iaitu bila korang nak shoot gambar tempat yang kalau korang nak shoot gambar orang dan orang tu sangat dekat dengan korang dan korang tak nak dia dengar yang korang ambil gambar dia tu, korang boleh tukarkan kepada elektronik dan korang ambil gambar, tak dengar apa-apa pun, korang takkan dengar dia punya shutter. Dia seumpama kalau korang shoot menggunakan kamera phone, korang ambil gambar tak ada bunyi tak ada kan, dia senyap je, tahu gambar tu dah ada dekat kamera korang ni. Dan dia punya native ISO yang menyokong untuk Nikon Z50 ni, dia support daripada 100 hingga 51,200. 51,200 tu memang numbers tu memang agak tinggi, tapi kalau korang gunakan dalam 5,000, 8,000, 10,000 aku rasa still ok lagi, tak nampak noise lagi. Sebab tu yang Nikon claim yang sensor terbaru diorang ni memang sangat powerful untuk low light. Untuk Nikon Z50 ni kalau kita masukkan dengan kit lens, dia kamera yang aku rasa memang sangat ringan. Korang tak rasa pun korang pegang kamera yang Bagi dekat tangan korang ni. Walaupun dia ringan, dia punya feel tu tak nampak macam murah tau. Dia macam penggunaan plastik tu yang sangat steady, yang sangat premium apa yang dia pakai pada Nikon Z50 ni. Ok guys, so Nikon Z50 ni dia menggunakan jenis mount lens iaitu Z mount, iaitu DX50-200mm. Dan juga iaitu kita ada 16 sehingga 50mm. So overall, kedua-dua lens ni bila aku guna, dia punya motor dia memang sangat senyap, autofocus memang sangat laju, dan overall walaupun dia punya aperture 45 sehingga 6.3 saja, tapi dia mampu menghasilkan imej yang sangat sharp walaupun dia hanyalah sekadar kit lens. Dan juga untuk Nikon Malaysia dia ada jual sekali combo tau untuk kedua-dua lens ni. Kalau korang beli body, nak beli dapatkan lens sekali dua ni, korang boleh beli sekali. Dan harga dia kalau korang beli ke semua satu set ni, dia dijual dengan tanda harga RM5,398. Okay, kalau lebur RM5,000 lebih tu korang akan dapat satu set yang komplit lah kat sini kan. So kat sini kan aku boleh senaraikan beberapa pros dengan Nikon. Untuk pros aku sangat suka dengan design ergonomik pada Nikon Z50 ni, memang sangat selesa dia pegang. Lepas tu dia menggunakan sensor yang baru dan boleh mengambil gambar low light yang sangat baik. Dan kemudian dia ada electronic shutter yang kalau korang nak ambil gambar senyap, dia akan ambil gambar tanpa sebarang bunyi shutter. Dan juga dia mempunyai EVF yang sangat baik. Dan dia punya cons pula aku mungkin boleh cakap dia punya tilting screen lah. Sebab dia tilting ke bawah ni memang agak pelik dan menyusahkan. Kita kena beli hot shoe mount yang kena relocate balik. Walaupun kita tengok dia punya screen ni, kita semua macam pandang dekat lens. Walaupun benda tu memang agak baik, tapi dia still agak pelik bagi aku. Sebab aku dah terbiasa dengan articulating screen dengan tilting ke atas macam ni. Dan guys, aku rasa itu je untuk Nikon Z50 ni dekat depan aku ni. Dan kalau korang nak beli, macam biasa aku akan sediakan produk link dekat bawah ni. Dan guys, macam biasa aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. Bye bye guys.
Okay guys, jangan lupa subscribe, like video ni. Kalau korang nak tengok video yang lain, korang boleh klik mana-mana. Tapi yang penting subscribe dan like. Terima kasih.